Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam bahagia, salam mekar di hati. Minasan konbanwa. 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 Awa sensei. Ah, konbanwa. Eto, ay, Moika sensei mo imasu ne. Moika san. Obang de gozaimasu. Oba de gozaimasu. Hai. Ya. Malam ni minta maaf ya lah sikit sebab tadi ada masalah sikit tadi kan. Okey, baiklah, sebelum kita mulakan kelas, kita mulakan dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in. Subhanallahi al-'azim. Amin amin ya rabbal alamin. Minasan o genki desu ka? Genki desu, sensei. Genki desu yo ne. Moika san mo genki desu ka? Hai, genki desu. Kyou mo sankai shite kurete arigatou gozaimasu. Gomen ne, kyou wa nanka chotto sukoshi mondai ga atte, nanka jubyo ga osoku narimashita. Sumimasen. Kyou desu yo ne, tabun saigo no jubyo desu. Saigo no jubyo desu. Mungkin hari ni hari yang kelas yang terakhir untuk fasa satu ni ya, nanti kita akan mulakan untuk fasa kedua maybe bulan tujuh nanti ya, sebab ada sedikit kesibukan. Kita mungkin stop sekejap dulu lah ya, semua sekali minasang. Okay, minasang dah makan malam ke? Bang gohan wa tabemashita ka? Minasang. Zalehasan, genki desu ka? Hayo aru shimashou. Genki desu ka? Ban gohan tabemashita ka? Suara pecah-pecah lah, suara Zaleha pecah-pecah. Hello? Hello? Suara Zaleha pecah-pecah lah. Moika-san, tabemashita ka? Hai, tabemashita. Nani wo tabemashita ka? Pan wo tabemashita. Oishikatta desu ka? Oishikatta desu. Pang demo nak oishikatta desu yo ne. Okey, kalau ada problem mic, cuba keluar sekejap nanti masuk balik ya. Okey, minasang, kita mulakan dengan kaiwa wa shimashou iro-iro. Minasang, kalau ada apa-apa nak tanya soalan ke apa ataupun nak berkaiwa dengan Moika sang, silakan. Kita bertuah hari ni ya, masih ada wakil orang Jepun join kelas kita. Cha, Nihon Jin to hanashimashou, no kaiwa wa shimashou. Minasang, cepat, kau you chance wa. Ne, cecah muzukashi desu yo ne. Moika san mo nanka tama ni isogashi desu yo ne. Kyou wa konban wa daijoubu desu ka, jikan teki ni? Hai, daijoubu desu. Daijoubu desu yo ne. Hai, minasan. Minasan, lagi berapa hari lahir Moika san tau, dia punya tanjoubi desu yo ne. Moshikashite rokugasu iska kan desu yo ne, Moika san. Hai, so desu. Hai, tanjoubi omedetou gozaimasu. Kikai desu yo ne. Tanjoubi omedetou. Ne. Arigatou. Omedetou. Ucap tanjoubi. Ucap happy birthday dekat Moika-san. Moika-san, tanjoubi omedetou gozaimasu. Tanjoubi omedetou gozaimasu. Arigatou gozaimasu. Hari Ahad ni, iaitu 5 hari bulan ya. 5 hari bulan 6 adalah hari lahir Moika-san. Ya, kita doakanlah semoga dia sehat. Terima kasih banyak ne. Anu siwa sega kuru yoni genki de ne. Boku tachi ga oinori shite agemasu ne. Jadi minasan, mari kita kaiwa o shimashou. Mari kita bercakap bahasa Jepun. Minasan wa nan deshita ke? Senshu ichiyobi doko e ikimashita ka? Pergi ke mana hari Ahad lepas? Ja, moika-san saisho. Moika-san wa senshu nichiyobi ni doko e ikimashita ka? Hai, watashi wa Mitsui Outlet Mall e ikimashita. Iin desu yo ne, ano tokoro wa nanka sugokatta desu yo ne. Hontou ni sugoi desu yo ne. Hai. Dare to ikimashita ka? Hitori de ikimashita. Ara, daijoubu deshita ka? 楽しかったです。はい、なんで行きましたか?
クラブに乗って行きました。へえ、そんなに高かったですか、値段。グラブに乗って。30リンギットでした。あ、ちょっと遠いですよね、からね。ちょっと遠いからね。お金がかかっちゃうかもしれないですよね。皆さんが pergi ke, mereka sangka tu dia pergi Mitsui ya, outlet dekat ni, dekat mana? Dekat outlet dekat mana? Dekat KLIA ya. Minna san, Zareha san mo ikimashita ka? Asoko, Mitsui. Iye. Ikimasen. Mada ikimasen ne. Mada ikimasen. Okay, Amira san wa doko e ikimashita ka? Senshu no nichiyobi ni. Senshu no nichiyobi ni. Hai. Tomodachi no kekkonshiki e ikimashita. Amira san no kekkonshiki janai. Iya. Kekkonshiki wa doko desu ka? KL Ampang no koro. Kuala Lumpur no Ampang desu yo ne. Moika-san gozonji desu ka? Ampang to iu tokoro. Hai, Ampang shitte imasu. Desu yo ne. Okay, Shamhudi-san, senshuu no nichiyobi, last week hari Ahad, doko e ikimashita ka? Shamkun, kotaete kudasai. Mana Shamhudi-kun? Shamhudi-kun, okay. Riana-san, dozo, Riana-san. Hai, sensei. Hai, senshuu no nichiyobi ni doko ni ikimashita ka? Doko e ikimashita ka? 私は母と弟と、はい、レストランでロティチェネを食べます。食べました。食べました。すごいです。美味しかったですか？美味しいです。美味しかったですね。美味しかったですね。ロティチェネのレストランはどこですか？いかがな？どこですか？どこ？スリガディン。Sri Gading wa doko desu ka? Negeri Sembilan desu ka? Sri Gading Batu Pahat Johor. Johor Shu no Batu Pahat Shi no Taman Sri Gading desu yo ne. Sugoi sugoi. Moika san mo nanka tabe nanka roti canai tabe ta koto arimasu ka? Hai. Watashi wa Sare sensei to roti canai wo tabemashita. あら、どこだけ、どこでしたか？どこでしたか？先生の田舎です。田舎の名前何でしたか？スバンジャン。シージャンカン。そうですよね。この前僕と正しさんとシューさんと一緒にですね、シージャンカンにあるそのママクという小さいレストランですね。ロティチャンナイを食べました。モエカさんの方がね、2枚、3枚ぐらいかな食べましたかね、ちょっと忘れちゃったんですけれどもね。はい、食べました。美味しかったですよね。ロティチャンナイだけではなく、みんなもなんか、ハンバーガーも食べましたね。はい、全部美味しかったです。はい、またいつか機会があればですね、私の田舎ですね、まだ美味しいレストランがいっぱいあるんで、連れていきますよ、本当に今度ですよね。じゃあ、はい、ほら、今そろそろ6月になっちゃって、あとで7月、8月、9月、10月、近いんですよ。早いですね、時間。ですよね。はい、本当に楽しんでくださいね。シャープラギナチューブは、皆さん、どこへ行きましたか？先週の日曜日。来てくれたプラクティス、皆さん、kalau tak ada皆さん、たまんない。シャープラギナチューブは、Okay, siapa? Akina-san. Kobangwa. Kita cuba Sendai Bay. Kita cuba cakap orang Sendai. Obang de gozaimasu. Jawab Akina-san. Obang de gozaimasu. Boleh jawab obang de gozaimasu. Obang de gozaimasu. Itu bahasa logat Sendai. Kalau macam kat kita sini ada logat Kelantan, Terengganu kan. Sendai Bay. Sendai Bay, bila dia kata obang de gozaimasu, maksudnya selamat malam. Tapi tak belajar pun tak apalah, kita lebih kepada bahasa Jepun yang formal kan. Okay, Akina-san, doko e ikimashita ka senshuu no nichiyobi ni? Watashi wa Shaharamu ni ikimashita. Sugoi desu. Shaharamu wa dochira desu ka? Doko no basho desu ka? Di belah mana? Dono hen desu ka?
Belah mana Shah Alam? Section berapa? Nanka wasare chatta. Ah, wasare chatta. Atashi, soko, aito, shigoto nano desu. Ah, shigoto desu ka. Jadi, minasan. Saya nak beritahu ya. Dalam kita berbahasa Jepun, dalam kita belajar bahasa asing, even kita belajar bahasa Inggeris atau bahasa asing, jangan rasa takut nak bercakap. Sensei pun tak sempurna. Sensei pun tak akan peki. Sensei pun ada masa tersilap juga. Tapi belasah je tak apa. Yang penting kita cakap, orang dapat tangkap apa yang kita cakap. Desione mokasan. Nihongo ga dekiru ka, dekinai ka, hazukashi garanai de. So, hai. Ano nanka, sugu ichatte mo ii desu yo. Machigatte mo daijou de benkyou rinarimasu kara. Ne? Minasan kena ada keberanian, yuki, dashite kudasai ne. Kena berani. Salah tak apa. Daripada salah itulah kita boleh belajar apa benda yang betul. InsyaAllah pelan-pelan. Kalau kita rasa takut, tengok minasan. Macam saya cakap sebelum ni kan, warga asing yang datang Malaysia, tengok orang Bangladesh, orang apa yang bekerja kat pam minyak, kedai apa ni, dekat sesi minyak, yang bekerja dekat mana tu? Dekat kilang-kilang, mereka pun ada masuk kelas formal bahasa Melayu. Tapi mereka boleh bercakap sebab mereka ada keberanian, bertutur, keterpaksaan untuk bercakap. So minasan kena bercakap. Ya, kena praktis. Sebab sensei pun tak sempurna. Sebab itulah sensei banyak bercampur dengan orang Jepun. Pergi sana, pergi sini. Semata-mata nak curi ruang dan peluang untuk berbahasa Jepun. Boleh ya? Jam minasan dari reska segi. Eto, senshu nichiyobi ni doko e ikimashita ka. Eto, Karunisa-san, konbanwa. Ada tak Karunisa-san? Nur Aisyah-san, Sharniza-san. Ada Sharniza-san? Sabaria-san. Cuma sekejap. Okey, Zariha-san. Doko e ikimashita ka? Hai, sensei. Ha. Senshu no nichiyobi ni doko e ikimashita ka? Pergi mana hari Ahad lepas? Senshu no nichiyobi ni. Hai. Mid Valley ikimashita. Ah, Mid Valley desu yo ne. Moeka-san mo nankai mo tabun asoko ni itta koto arimasu yo ne? Hai, itta koto ga arimasu. Itta dake dewa naku tomaru nomatta koto mo arimasu yo ne? Hai, 泊まったこともあります. Hotel no namae nan deshita kke? Watashi mo wasurechatta nde. Ano, nan deshita kke? Shiteteru Mid Valley. Ah, shiteteru Mid Valley desu ne. Ne, asoko wa tanoshikatta desu ne, Zariha-san. Kaimono shimashita ka, Zariha-san? Kaimono ni ikimashita ka? Iya. Watashi wa jugyo. Eh? Nanu jugyo desu ka? Nihongo? ドローイング、絵の授業ですよね。すごいね。絵の授業。すごいすごいです。OK、じゃあ皆さん、先生も先週の日曜日だけではなく、先週1週間ですね、いろいろところ行きました。先生、last week、でクルスで、トレンガの、パスダハベース、バリー、and then、ada、apa kata、ada bawa orang Jepun pergi ke mana-mana、ada pergi ke。 Pergi ke Terengganu. Kelantan saya pergi dengan dua orang Jepun, iaitu Shiu Sang dan Tadarashi Sang. Kemudian Terengganu dengan Yuta Sang dengan Roya Sang. Video ada tapi belum masuk ke lagi YouTube. Atau dia ni ano, kita masuk dalam YouTube nanti saya share. Okay, minasan boleh masuk ke dalam IG, boleh add ya IG Moeka-san ya. Moeka-san ada tulis tadi dekat bahagian apa, dekat chat tulis ni. Nanti misal add ya. Sara-sara mo IG mo arun desu keredo mo ni mo tamani isogashi kute ne. Anu yarujikan. Ah, tengok dia ditunjukkan. Ni Moeka-san. Moeka-san contoh dake promote shite kudasai. Hai dozo. Koe ga nai. Anu nai desu. Anu contoh oto ga. Okay, hai dozo. Promote shite kudasai. Hai. Sendai o shoukai shiteimasu. Hai, dozo. Dia nak kenalkan Sendai ya, negeri dia, tempat dia. Follow shite kudasai. Message mo mattemasu. Ah, Moeka-ji sangat berharap minasan add dia punya IG
dan bagi mesej kat dia. Sebab mereka ni dia kata kalau boleh dia nak berkawan dengan ramai orang Malaysia. Dan mereka ni dia jenis orang yang independen ya. Dia orang yang independen. Dia ke mana-mana dia boleh pergi seorang-seorang. Dia berani. So tengok. Yang minas-minas anunya, mereka sang. So gue dia senang hitori demo ni. Minasan pun boleh ikut ikut macam mana cara mereka ya. Ikut keberanian. Ada keberanian. Okay, baiklah. Untuk hari ini, 1 hari bulan 6 ya. Rokugasu Suitachi. Minasan. Hari ini, Rokugasu Suitachi. Sebut Suitachi. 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 Orang Jepun dia tak sebut Rokugasu Ichinichi. Dia sebut satu dengan dua dia special. Satu hari bulan Suitachi. Dua hari bulan Fusuka. Fusuka. Lepas tu Mika, Yoka, Isuka, Muika, Nanoka. Ya. Jadi hari ini satu bulan enam disebut Rokugasu Suitachi. Desu ne Maika-san. Rokugasu Suitachi desu. Hai, so desu. Kita dah masuk bulan 6. Hari ni kita nak belajar sedikit karada no pato. Ya, karada no pato bahagian tubuh badan dan kita nak banyakkan kaiwan no renshu. Latihan perbualan ikut tajuk lah. Okay? Okay, yang pertama tengok ni bahagian tubuh badan. Ni saya kenalkan sikit-sikit lah. Ya, Minasan eh. Okay, Minasan tengok muka sensei. Muka sensei. Kan, Amira, suci tak Amira? Ne, Zarehasan, Amira-san wa naka ninki. Ninki na seto deshita ne. Honto ni TKC de. Sugoku ninki no naka ninki na seto deshita Amira-san desu ne. Okay. Okay, tengok muka sensei ya. Ini Minasan tengok ini apa dalam bahasa Melayu mata. Ne, moikasan wakarimasu ni mare go de mata. Kore wa ne, me. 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 Bahasa Melayu mare go de mata. Ne, moikasan mata. Honto wa anu hasong anaga kakutoki mata MATA. Ni mo hasong desu ne. Malaysia jin dattara mina mata. Mata. Indonesia jin dattara mata. Indonesia wa akeru mata. Malaysia jin wa koyu daru. Mata soso. Okey, ni yang saya tengah pegang ni, ni telinga mimi. Yang Minasan ingat ya? Mimi. Mimi. Semua ikut Mimi. Mimi. Senyap semua. Cergas sikit Arila semua senyap. Sekali lagi Mimi, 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 Mimi. Mimi. Siapa ada kawan nama Mimi masuknya telinga ya. Me. Lepas tu ni yang saya pegang ni kepala ni Atama. Atama. Atama eh. Sebab dekat gambar tu tak ada bahagian kepala ya. Atama. Okey, rambut. Rambut. Sare sensei wana kami ga nai kara ne. Doyatte misemasu ka? Rambut ni dipanggil kami. Kami. Tu mereka tunjuk mereka ne. Kami. Mereka ada rambut. Kami. Tu mereka tengah pegang tu. Tunjuk mereka. Kami. Tu kami. Nampak eh? Okey, kami. Rambut. Rambut ya. Okey, kemudian ni yang saya tunjuk ni yang kita bernafas ni hidung. Hana. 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 Eh? Ni asal tu juga yang ringkas ni mulut ni kuci. Kuci. Ya? Yeah? Kuci. Ambil yang ni. Bukan kucing ya, Amira? Bukan kucing. Kuci, kuci. Ni yang Amira pagi-pagi tonyoh ni. Tonyoh lipstick ni. Okey, ini yang Zalia selalu tonyoh pewarna ni. Ini kuci biru. Kuci biru. Eh, ni kuci yang bercakap ni kuci. Yang ini yang selalu perempuan pakai pagi-pagi nak keluar kerja ni. Pakai gincu ni, kuci biru dipanggil. Bibir, kuci biru. Dalam ni, yang putih, yang saya punya gigi putih, ya, menyerlah ni, Amira. Ha, ha, eh, ha, gigi, gigi, gigi. Amira ada gigi, Alhamdulillah. Ha, eh, ha, ha. Eh, Zaliha ada gigi, sempurna ya. Hai. Okay, ni yang sekarang saya tengah keluarkan ni. Shita. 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 Ani yang gebuga pas ni ya, hoppe. Hoppe. Arui wa nihonji wa desu ne. Hoppe ta mo imasu. Desu yo ne, Moika-san. Hai. Hai, imasu. Moika-san, nihonji wa desu ne. Hoppe to hoppe ta wa dochira ga ichiban nanka yoku imasu ka? Hai, hoppe ta. Hoppeta desu yo ne. Masih punya pipi. Hoppeta. Hoppeta.
Kalau bahasa ringkasnya, mijikaku shitara hoppe. Demo nihonjin wa mina daitai hoppeta to iimasu ne. Hoppeta. Hoppeta ni. Okay, sekali lagi minasan. Me. Kalau orang Jepun kena, kalau cakap benda-benda korek, ome, omimi, mereka letakkan perkataan o kat depan. Nampak polite lah. Ya, kalau letakkan o kat depan jadi polite. Ni me, ome, ohana, omimi, okami, ohoppeta, okuchi, oha, polite. Guna biasa pun tak apa. Mimi, sekali lagi ke semua? Me, hoppe, hana, kuchi, kuchibiru, ha, shita, mimi, kami. Kalau semua, atama. Atama. Desone, atama. Kalau depan sahaja, depan sahaja, kao. Ikut semua, kao. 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 Ah, kao. Kao. Kan ada sabun brand kao, betul tak? Ada yes. Kan? Ah, itu kao tu maksudnya muka lah. Kao. Ah, kao kan? Ah, nampak ya? Okey, kami, kami, kami dalam bahasa Jepun ada tiga maksud. Dia bergantung pada tulisan kanji. Kami juga bermaksud rambut. Kami juga bermaksud ni. Ni apa ni? Kertas. Paper. Paper mo kami to imasu ne. Atau dek kami wa God. Tuhan. Tuhan. Demo, sono nangka kau kanji ni yote imi ga chigaimasu. Demo, you dake ga? Ano, daita ni terun desu keredomo, sono bun ni yote ne, choto chigaimasu. Sekali lagi ya, kami rambut, kami pun kertas, kami pun Tuhan. Macam nak bezakan? Bezakan tu tengok pada ayat yang digunakan ataupun tengok tulisan. Boleh ya? Atau bagian muka. Okey, ni sekarang yang keluar tangan ni. Ani ni, bagian tangan ni. Ani teh. Sebut teh. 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 Ha, teh. Ya, teh. Okey, kemudian ni, dekat siku ni, siku ni. Siku ni. Hiji. Sebut. Hiji desu ne, moikasan. Hiji desu ne, korek. Hiji desu ne. Ni hiji. Saya pun banyak banyak apa banyak dah lupa hiji. Ah sebab dia mereka sang ni. Hiji ya. Ani jari ni, jari ni ya. Yeah. Okey, ni panggil apa? Yubi. Sebut yubi. Ubi. Ubi. Bukan ubi, bukan ubi Amira. Yubi. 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 Ah ni yubi, jari yubi, yubi ya. Yeah. Kalau cincin dipanggil yubiwa. Yubiwa. Yubiwa, desne. Itu mereka sang marego de yubiwa wa cincin. Nah, ya, pakai semia ya, yubiwa. Okey, kalau ni, ni, saya di leher ke Amira? Oh, masih ada leher. Still lempar. Ada leher, maknanya boleh. Okey, lagilah dimaafkan. Belum terlalu obesity sangat. Okey, ni leher ni dipanggil kubi. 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 Ya, yeah? Zaleha ada kubi? Ada, Zaleha ada kubi ya. Itu... Syamsang, mana Syamsang? Syamsang ada kubi ke? Syamsang ada kubi arimasu ka? Ah, ni kubi. Hai, sensei. Hai. Ah, ada kubi ya? Alhamdulillah. Pegang ya, kubi. Ingat, ni kubi, ni yubi. Kubi, yubi. Yubi wa. Kubi, yubi, yubi wa. Jangan salah, ya? Ah, okay, lepas tu, ni yang saya tunjuk. Nampak tak? Saya tunjuk ni. Nampak tak ni? Dada, dada. Mune. Sebut mune. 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 Sebut, sebut. Bukan Munir, Munir nama, Munir nama kamu punya pakcik. Munir. Gelak kau ya. Kalau Munir nama pakcik kamu. Munir, Munir. Ni, Moikasang. Buku desne, itu KFC. Ikutoku tamani desne. Nihongo de, ano, sukatte shimaimashita. Buku ane, Munir ga hoshite. Munir. Munir, Munir. Ni dada. Kadang-kadang saya terguna bahasa Jepun mah kalau pergi KFC. Saya nak bahagian Munir. Dia pun tanya, Munir wanan desu ka? Ariwan nano genggo desu ka? Sekate shimaimashita. Sekate shimao naga toki mo arimasu ne watashi. Okay? Munir. Apa yang gomenasai tu? Samusamudi kenapa tulis gomenasai? Oh, atas jalan lah. Cepat balik. Cepat. Kakak Amira Yasmin tunggu ni. Tunggu sejam on. Okay. Kemudian, ni. Bahagian lengan ni, ude. Sebut ude. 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 Bukan ude ya. Ude tu kamu punya kamu punya abang. Ude. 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 Ni ude. Ude. Kalau kat sini, ni ni. Ni ni bahu. Bahu ya. Bahu kata. Sebut kata. Kata. Minasang, kata. Sebut, sebut. Kata. Kata. Kata.
Boleh? Kata. Kata. Okey, saya nak bangun, tak boleh bangun. Nanti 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 Amira nampak saya pakai apa kat bawah. Seluar ke, kain ke. Okey, bawah ni, yang saya tepuk ni, apa he? Momok. Sebut momok. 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 Momok, peha, peha. Ataupun orang Jepun panggil futo momok. Peha, peha, peha besar. Momok, momok. Momok. Kadang-kadang saya pun cakap dekat KFC pun ada tersebut momok. Saya nak bagian momok. Buku lah momok gaoshite. Momok ni. Momok pun dalam bahasa Jepun maksudnya buah peach. Ha, ne, ano moika sangan akan. Momok ga suki desu yo ne. Momok ga suki desu ne. Momok ga oishi desu yo. Momo totemo oishii desu. Sugoi desu. Boku desu ne, Moikasan, Nihon ni itta toki, sono momo, momo という kudamono desu ne, katte, sugu taberu janakute, toriaizu reizuku no naka ni iyashite, ne, sametaku natta ra mata taberu. Ya. Ne, mechakucha oishii desu yo ne, hontou ni. Ne, samu. So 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 so. Sametai nanka toki ni nanka tabeta hou ga ii janai desu kedo. Okay, nanti minasan cari ya. Pergi ke Ion Mall, pergi Ion Mall cari buah momok. Bukan su momok eh. Su momok to momok zenzen chigaimasu desu yo ne, moikasan. Su momok dengan momok tak sama. Tak sama ya. Eh? Su momok dengan buah momok tak sama. Kejap orang rasa. Okay. Kalau pergi Ion Mall, buah momok dengan buah su momok tak sama. Buah momok tu dia peach lah. Dia macam kulit dia macam kain baldu kan? Dia macam baldu. Rasa tak? Kalau su momok, dia licin. Dia macam buah su momok nano kanji di sini, Moikasan. Su momok dia macam buah tomato poi. So, you kanji janai desu ka, Moikasan? Su momok. Su momok, supai desu. Ah, supai desu ne. Dia punya, dia mo, ano, kawa wa daitai tomato ni teru kamoshirenai desu yo ne. So desu ne. Ah, jangan salah beli ya. Su momok dengan buah momok. Malam ni habis kelas pukul 10 terus pergi Ion Mall ya, beli ya Amira senang. Okey. Kemudian tengok lagi bahagian lain. Tu dia tunjuk gambar nampak tu. Ni yang saya tunjuk tu yang belakang tu oshiri, shiri ne, shiri, oshiri. Oshiri maksudnya punggung. Ne. Ya Amira selalu onara akan kentut-kentut. Ne oshiri. Oshiri ya. Eh? Okey, bawah tu dekat lutut tu binasa kena tahu sebab nanti kalau binasa pergi Jepun, sakit apa doktor tanya, boleh tunjuk. Ah ha, nanti sakit tangan kata kubi. Salahlah. Saya sakit tangan. Honto honto wa yubi ga itai desu kedo mo, ano kotoba machigatte kubi to itte shimau hito mo imasu yo ne. Dakara kio sukete kudasai. Niteru kara ne, niteru kara. Okey, bawah tu lutut tu hiza. Sebut semua hiza. Pizza. Hiza. Bukan, bukan pizza. Bukan pizza. Hiza. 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 So, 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 so. Amira ada sakit hiza ke? Tak ada ya? Tak, ada, muda ya? Lagi. Ah, okey, bagus. Boleh hidup lagi lama lagi insyaAllah. Yeah, siapa ada sakit hiza ni, orang kata kena bersabarlah. Kadang-kadang ada kan orang sakit lutut kan? Kita jawab. Okey, bawah tu, kaki tu tengok tu. Ashi. Ashi, kaki. Kan ada lagu Jepun. Hora. Ashimoto mite goran, kore ga anata no ayumu michi. Ashimoto, ashimoto tu langkah, langkah. Kalau ashi saja kaki, kaki, ne, kaki. Okay, dekat belakang tu tumet, tumet ya. Tumet wah kakato desu yo ne, eto moikasan. Kakato desu yo ne, tumet. Hai, kakato desu. Ah, kakato desu. Eh, tu. Nampak ya? Okey, yang saya nak ajar hari ni ialah tajuk dia watashi wa nani nani ga itai desu. Saya sakit apa? Nani nani ga itai desu. Okey, tengok ya. Itai tu adalah menyatakan perasaan kan? Ikyoshi ke nakyoshi? Ikyoshi tu na ikyoshi itu ikyoshi pula. Itai tu ikyoshi ke nakyoshi? Ikyoshi. Ikyoshi desu ne. Eto. Ah, surumai ni Moikasan. Kono aida, ano shiu-san ni atanyana desu ka watashi wa? Ano kurantan shiu made. Ano hai. Futari. Ano, sono nanka shiu-san wa Kobe no hito janai desu ka? Hai. Shiu-san niyotte wa Kobe no hito desu ne. Sono nanka hogen mo arimasu yo. Dakara ano Kobe be desu yo ne. Kirei desu yo ne. Kirei wa hontou ni nakyoshi janai desu ka? Kirei. Hai.
kire. Demo sono Kobe no hito desu ne, minna wa desu ne, kakoke datta ra kire katta to iu mo kotto to iu ga imasu yo. Demo kire, ah demo kire dake desu. Dakara kino ano tateba desu ne, ano hana wa kino desu ne, mita hana wa kire katta desu. Kire katta. Honto wa nihongo toshite wa chotto machikatte machigatteru kamoshirenai desu keredomo, honto wa nanka sono Kobe no hito desu ne, so iu kanji desu. Sendai no hito wa? Sendai wa intonation ga chigaimasu. Ah, doiyu intonation desu ka? Tatoeba, kire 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 mo onaji de kire. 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 Kire wa kirei desu ne. Kawaii ga chigaimasu. Tango ga chigaimasu. Ah, kawaii ga chigaimasu ne. Kawaii wa renkoi. Renkoi? Renkoi desu. Renpoi, kawaii so iu kanji. Ah, renpoi. Ah, ano hito renpoi. So iu kanji? Renpoi. Okay, minasang, saya terangkan. Ah, renkoi. Renkoi desu ne. Menkoi. Gomen. Hai. Menkoi. Menkoi desu ne. Okay, saya terangkan tadi borak dengan Moika. Moika-sang. Saya dah rapat dengan Moika ni sebab tu panggil dia Moika je, tak guna sang. Okay, ada kawan dia datang daripada Kobe. Dalam logat Kobe, kami nasang belajar kiri kan na kyoshi, betul tak? So kalau kiri, kiri deshita, betul tak? Tapi di tempat dia, dia kata dia menjadi ikyoshi, so kiri kata. Jadi sebenarnya kalau belajar bahasa Jepun, yang itu ada sedikit kesilapan lah, tapi sebab itu adalah yogen, boleh diterima juga lah. Ya? Okay, kembali. Watashi wa nani nani ga itai desu. Itai itu ialah sakit. Itai, ikyoshi, itai. Kalau itai itu sakit, kalau tak sakit, apa dia? Zaria, tukar sikit. Ita itu sakit kalau tak sakit? Ita. Ita. Ita kunai. Ita kunai. Ita kunai. So, nak tunjukkan mana sakit? Saya sakit bahu. Watashi wa kata ga itai desu. Nanti pergi jumpa doktor. Oh, isha sang ni. Ano, atatoki. Isha sang desu ne. Ah, sumimasen. Nani ga itai desu ka? Watashi wa hana ga itai desu. Watashi wa kuchibiru ga itai desu. Okey, setiap orang bagi satu ayat cepat. Nani ga itai desu ka? Okey, mula pada Zaria Hazang. Hai dozo. Watashi wa watashi wa achi ga achi. Sorry. Achi. Ashi. Tak apa, tak apa. Saya pun kadang-kadang cakap laju tersilap juga. Tak apa. Watashi wa ashi ga itai desu. Hai. I desu. Sugoi, sugoi. Okey, Syam sang, Syam Hudi sang. Dozo. Watashi wa aku ni lupa dah. Oshiri ga itai desu ka? Itu. nani ga itai desu ka? Kaki apa tadi kaki? Sakit apa? Mune ga itai desu ka? Hai. Watashi wa mune ga itai desu. Arama, mune ga itai ne. Kenapa boleh sakit dada? Mesti minum air banyak. Okay. Jasgi, Amira-san, nani ga itai desu ka? Watashi wa futomomo ga itai desu. Atama ga itai? Aha, boleh. Ara, benkyo. Ne, kangai sugiru hito desu yo ne. Okay. Oh, baca buku. Ne. Okay, siapa lagi nak cuba? Nani ga itai desu ka? Siapa nak cuba lagi? Hai, sensei. Hai, dozo. Watashi wa atama ga itai desu. Hai, atama ga itai. Doshite desu ka? Kenapa boleh atama itai? Doshite atama ga itai desu ka? Kenapa? Stress. Benkyo. Stress desu. Stress. Benkyo. Ah, benkyo no se desu yo ne. Demo benkyo wa isumo se janakute benkyo no okage desu yo ne. Mondai wa boku tachi no jibun desu yo ne. Hai, ano gambatte kudasai ne, Shaniza-san. Okay, nani ga itai desu ka, minasan? Kan, cuba-cuba, kena cuba. You have to try. Salah tak apa. Sensei pun tak sempurna. Sensei suka cakap laju. Kadang terbelit-belit. Tak apa. Yang penting faham. Enjoy. Bahasa kena enjoy. Hai minasang, hai dozo. Sama nak cuba lagi? Hai. Nani ga itai desu ka? Aisha-san, Liana-san, dozo, Sabaria-san. Siapa lagi nak cuba? Watashi wa. Hai. Watashi wa yubi ga itakunai desu. Ah, yubi ga itakunai, tak sakit tangan. Saya tak sakit jari, habis apa yang sakit? Maksudnya puan bagi Sabar Yasang bagi tahu saya tak sakit jari, habis apa yang sakit? Nani ga itai desu ka? demo, boleh guna demo. Watashi wa
Watashi wa atama ga itai desu. Ah, kawaiso desu ne. Daijoubu desu ka? Ja, chanto kusuri o nonde kudasai. Maka ubat ya. Okey, nani ga itai desu ka minasan? Relax, kita buat santai-santai. Salah tak apa. Aidozo. Watashi wa atama ga itai desu. Mochi do sekali lagi. Aisasan, aidozo. Watashi wa onaka ga itai desu. Onaka ga itai desu. Mada tak. Onaka peko-peko desu ka, itai desu ka? Mana satu? Adakah sebab lapar ataupun sakit? Itai desu. Oh, itai desu. Okey, saya lupa nak ajar tadi. Wasuricata kutoba desu ne. Perut onaka sebut? Onaka. Demo tamani nihonji mo ohara to imasu ne. Eto, moikasan kikitain desu keredomo. Onaka to ohara, dochira ga chigau desu ka? Ohara ga chigaimasu. Nani ga chigaimasu ka? Ohara to onaka. Ohara wa... Naka desu ka? Ohara wa naka? Hai. Naka ni arimasu ka? Onaka wa soto. So you kanji? So desu ne. Hara wa naka dake. Onaka wa zenbu. Soto mo naka mo. Oh, so desu ka. Dakara, yuta mo tama ni jodang shimasu ne. Abang sare wa ohara ni kodomo ga imasu. Dakara, oki desu. Desu yo ne. Ah, maksudnya, tadi saya tanya Moeka-san, apa beza ohara dengan onaka? Dia kata ada beza. Ohara lebih kepada bahagian dalam perut. Perut dalam, ya. Kalau onaka, luar. Contoh, sebutan tu lah. Tapi Jepun banyak nihonji wa yoku onaka desu ne. Imasu ne. Nampak janggut tu betul ya. Onaka ga kalau sebut kata perut sakit. Tadi siapa sakit perut tadi? Siapa lupa tadi? Aisha-san. Watashi wa onaka ga itai desu. Kalau lapar, watashi wa onaka ga sukimashita. Itu bahasa polite. Kalau bahasa ringkas, kalau bahasa pasar dia, watashi wa onaka ga suita. Suita, bukan suika ya Amira, suika tembikai. Suita, watashi wa onaka ga suita. Tapi orang Jepun dia biasa guna bahasa pasar, dia guna watashi wa onaka ga peko peko desu. Sebut onaka ga peko peko desu. Onaka ga peko peko desu. Okey, tapi sama ni kadang-kadang orang Jepun tak gunakan kata sendi. Dia terus cakap onaka peko peko. Onaka ga dia tak biasa guna orang Jepun. Macam kita cakap lah, saya pergi ke sekolah. Saya pergi sekolah. Kita buang ke tu kan. Sama juga macam Jepun. So onaka ga peko-peko, kadang-kadang mereka pendekkan lagi. Onaka peko-peko. Gomen ne ima onaka ga peko-peko. Nani onaka tabitai mono ga arun desu ka? Saya lapar, dia tak benda lain nak makan. Dia tak benda boleh dimakan. Onaka ga peko-peko ne. Okay, satu lagi kalau haus saya sedajas dulu rasanya. Ya, nodo ga kawakimashita. Ya, kawakimashita ne Moeka-san. Hai, kawakimashita. Kawakimashita. Nodo ni maksudnya kita punya apa? Kerongkong. Ya, nodo ga kawakimashita. Bukan kubi ya, kubi ga kawakimashita iwanai. Diwanjin tak cakap kubi. leher saya haus. Orang Jepun tak sebut. Kita pun tak cakap orang Melayu. Leher saya haus lah. Salah. Tapi kita janganlah ketahukan orang baru belajar tu. Dia mungkin tak faham. So, apa yang kita faham Zaliha? Kalaulah ada orang luar negara, tak kisahlah orang Bangla ke, orang Pakistan ke, orang Jepun sendiri, dia kata, leher saya haus. Kita memang nak ketawa. Tapi kita faham tak dia cakap? Maksudnya apa? Dia maksudnya haus. So, kita bagi dia duduk air, kemudian kita betulkan. Kami tak sebut leher, kami sebut tekak rasa haus, tekak. Ne? Nodo tekak. Jadi bahasa pendek dia disebut nodo ga kawaita. Nodo ga kawaita. Nak pasar lagi bahasa dia, nodo ga karakara. Nodo ga karakara. Nak pendek lagi, sumimasen, nodo karakara desu. Nodo karakara. Syamudi sebut nodo karakara. Tak nak, sensei. Saya pelat. Alah, cembut je lah nak dengar pelat. Contoh sebut. Nodo kara-kara. Saya rasa tergugat.
Anu itu wa moikasan hazukashi. R to iu moji ga ienai. Dakara karakarakarakarak. Boku mo onaji jo. Ryoriya, ryoriya, ryoriya. Ah, hazukashi. Oke, pa. Sensei, tabai sensei. Saya terangkan. Oke. Kemudian, siapa lagi? Nanti ga Itai desu ka? Siapa lagi nak cuba? Ada zo. Watashi wa hoppeta ga itai desu. Ah, poteto. Nani nani? Hoppeta. Hoppeta ga itai desu yo ne. Doushite desu ka? Kenapa boleh sakit pipi? Saya cakap bahasa Melayu lah. Ah, boleh. Sebab banyak sangat gelak dekat sini. Saya buat lawak. Sensei ga, sensei ga, jodang ga ni oi segiru kara. Ano. Hai, so desu yo. Warai segite, hoppe ga chotto itaku natte kimaste, moikasan. Honto wa sare sensei ga jodang no hito desu ka? Omoshiroi desu ka, moikasan? Omoshiroi desu. Watashi mo hoppeta ga itai desu. Ne, watashi mo tama ni hoppeta ga itai desu. Tapi sensei tak boleh itai sebab lemak banyak. Neshibu ga oi kara itaku naranai kamoshirenai desu ne. Mereka gelap. Okay. Nampak ya? Jadi kalau jumpa doktor kat Jepun, datang. Sensei, nani ga itai desu? Dia akan tanya, nani ga itai desu ka? Hana ga itai desu? Ataupun doktor akan tanya, mone ga itai desu ka? Ada sakit dada ke? Mone ga itakunai desu. Demo. Aku nak kata demo. Demo, kata ga itai desu. Tak tahu apa desu ne? Tengok tangan kanan. Doktor akan tanya, migi no te wa migi ya. Sampai cakap sebelum ni kan? Migi hidari. Kanan migi sebut migi. Sebut sebut migi. Bukan migi. Kau saja je Samsul ya. Kau saja ya Saudi ya. Bukan migi. Saya tahu kamu lapar. Nak makan tutup-tutup kamera. Tak ada masalah. Ni migi, migi. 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 Ni hidari. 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 Amira yang kau angkat tangan kanan tu kenapa? Sensei kamera memang nampak kanan. Ni kiri, hidari. Ni migi. Nanti kalau jumpa doktor, sumimasen, sensei, te ga itai desu. Migi no te desu ka? Migi no te wa itakunai. Demo, hidari no te ga itai desu. Saya tak sakit tangan kanan, tapi saya sakit tangan kiri. Itu pentingnya. Itai ya. Itai. Itai. Kerana orang Jepun ni kalau sakit dia akan sebut bahasa lagi pendek. Bukan itai. Itai desu yo ne. Eto meika santama ni. So, iu hasa mo arimasu. Hai, itai. Dame. Yabe. Kan abunai, baca tak? Abunai maksudnya merbahaya. Ya, orang Jepun akan sebut bahasa pasar dia, yabai. Sebut yabai. Yabai. So. Nak jadikan bahasa pasar lagi, yabe. Ataupun yabai ni banyak masuk. Nanti saya sama-sama itu masuklah perkataan ni supaya tak lupa. Contoh minasan pergi rumah moika sang, minasan wa moika sang no ie ni te. Moika desu ne, moika hidangkan banyak makanan. Moika desu ne, taksan tabimono, sukote moraimasu. Minasan nampak ada makanan kesukaan minasan, ada sushi. Minasan ada sushi dari segi kara. Yabai. Alamak. Apa nak jadi ni? Maksudnya yabai tu bermaksud positif. Maksudnya tak boleh jadi ni. Yabai. Ataupun minasan dalam kelas bising-bising cikgu datang, sensei ga kimasu ne. Keras dua contoh nigiyakashite, sensei ga kimasu. Yabai. Itu pun bermaksudnya alamak, habislah kita. Jadi positif ada negatif. Ne yabai. Kalau pendek bahasa pasal yabe. Kalau sakit ite. Bukan ite F. Ite lain. Boleh ya? Okey. Nampak? Nani ga? Watashi wa nani ga itai desu. Watashi wa ha ga itai. Selalu ha kan pergi jumpa doktor. Sumimasen. Watashi wa ha ga itai desu. Ne? Kalau semalam, watashi wa ha ga itakatta desu. Kakuke ya. Itakatta. Kino watashi wa ha ga itakatta desu. Malam saya sakit gigi. Demo kyo wa daijoubu desu. Tapi hari ini okey. Boleh ya? Boleh minasan? Boleh, insyaAllah. Okey, siapa nak cuba lagi? Seorang lagi siapa nak cuba? Syamudi baik hari ni malam ni, suara sedap ni ya. Okay, siapa lagi? Jangan puji lebih-lebih, sensei. Puji, sebab kata Syamudi nak cakap dengan Maika Sang. Okey, Afzan Sang, dozo. Maika Sang kata tak ada lagi jumpa kawan-kawan area Putrajaya, saya berjaya binasa tak berjumpa ke? Dia teringin sangat. Tengok dia pergi, Mitsui pun seorang-seorang je. Dia makan canai dekat Putrajaya pun seorang je. Kawan kan lah.
Eto Amira Moika-san. Amira-san wa eto Kuala Lumpur desu ne te kondo ne? Tabun Amira-san ni airu kamoshirenai desu ne. Kore unten Prabu toka ne? Anu Yasmin-san, ite anu ne? Ite kudasai ne? Pergi ke Cyberjaya ya, jumpa Moika-san. Temo kuruma ga nai desu. Ah, Grab ga arimasu yo. Ataupun naik rakuda, rakuda ni nanti kita saya rakuda. Naik rakuda, rakuda wakaru camel, naik camel. Rakuda, rakuda onegaishimasu, Moika-san no tokoro. Ataupun telefon Shambudi-san minta tolong dia bawa kereta pergi rumah Amira. Watashimo. Ah, pergi sekali. Boleh ya? Saya tak ada lesen kereta. Ha? Saya tak biasa naik basikal. Saya tak ada lesen kereta. Saya tak ada apa, tak dengar lah Syamudi. Lesen kereta. Lesen kereta. Tak apa, lesen motor ada. Kan? Lesen motor ada, naik motor. Ne anata ga koishikute koi. Ne Moika-san, Syamudi-san desu ne. Sensei, watashi wa kuruma de ikitan desu kedemo. Demo kuruma no ano nanake menkyo ga naite. Dakara boku wa ne, kuruma no menkyo ga nakute mo baiku aru janai desu ka? Baiku notte romantiku janai desu ka? Anata ga koishikute koishiku. Gua ni buat lawak malam ni ya, betul-betul kelas akhir. Okey ja, minasan paham ya? Nani-nani ga itai desu. Itai tu positif. Kalau negatif itakunai. Itakunai. Itai positif past tense itakatta. Itakunai negatif past tense itakunakatta. Boleh ya? Okey, contoh saya tanya, hari ni sakit apa? Watashi wa atama ga itai, hoppe ga itai, hana ga itai, zenbu itai. Zenbu tu semua. Semua ya? Semua. Minasan pernah tak demam? Kalau demam kan kita sakit satu badan kan? Ah, zenbu itai desu. Semua sakit, zenbu itai desu. Ne? Samudisang pernah sakit? Pernah demam? Pernah. Liana-san pernah demam? Hai, pernah sensei. Ah, pernah tak satu badan rasa sakit? Oh, pernah. Ah, jadi zenbu itai. Zenbu ga itai desu. Ah, so. Kalau zenbu tak payah sebut ga pun tak betul, saya zenbu itai desu. Zenbu ga itai desu pun boleh guna ya. Boleh nampak ya? Boleh? Okey, sekarang kita pergi tajuk seterusnya. Lupakan tu, nampak ya? Nampak tu. Sekali lagi lelaki tu leher apa lagi saya tak terangkan ya? Semua dah terangkan kan? Okey, sekarang kita pergi yang seterusnya ialah Kaiwa Renshu Ichi. Kaiwa no Renshu Ichi. Asa gohan o taberu. Asa gohan. Sekejap, sensei cuba kecilkan sikit. Asa gohan o taberu. Asa gohan ya. Nanti binasang confused, jadi saya serapatkan. Asa gohan apa binasang? Aku masuk asal gohang. Breakfast. Ya, breakfast. Sarapan. Nih tengok dia punya tu. Okey. Ja, sensei baca ya. Okey, cuba sensei dengan Moika-san desu ne. Sensei wa A, Moika-san wa B. Ii desu ka? Moika-san, yomemasu ka? Moji? Yomemasu. Ano, sari sensei kata mani mega warui kara ne, amari menan desu kere demo, demo kobonga miete masu. Hai, ja, sai, ye? Hai, se no. Minna oishi desu ne. Sou desu ne. Ja, tabemashou. Hai, tabetai desu. Sore wa kue lapis to iu okashi desu. Oishisou desu ne. Chotto tabete mite kudasai. Kirei de oishisou desu ne. Tabemasu ne. Dou desu ka? Oishii desu yo. Watashi wa kono okashi ga suki desu. Arigatou Moika-san. Okey, sekarang cuba nanti saya terangkannya atau desu smashimasu ne. Toriaizu minasan ga yang sangashite kudasai. Moika-san, minna wa ne, so iu hiragana katakana kanji mada oshite nai kara ima made romaji de. Ano ima desu ne, kyou wa saigo kelas desu ne, soto fasa 1. Sugi wa fasa 2 wa tabun moji oshiteru to omimasu ne. Ya. Sugi wa Zaleha dengan Syahbudi-san. Hai dozo. Zaleha A, Syahbudi-san B. Okey. Ich, ni, san. Okey, dozo. Minna oishisou desu ne? So desu ne.
じゃあ食べましょう。はい、食べたいです。あ、それはクエラペソいうお菓子です。あ、美味しそうですね。ちょっと食べてみてください。うん、綺麗で美味しそうですね。食べますね。どうですか？美味しいですよ。私はこのお菓子が好きです。わあ、すごい。OK、次、アミラ dengan Liana さん、どうぞ。1、2、3。うん、私が A ですね。OK、A。OK。みんな美味しそうですね。そうですね。じゃあ食べましょう。はい、食べたです。それはクエラピスとお菓子って。それはクエラピスというお菓子です。美味しそうですね。ちょっと食べてみてください。おお、綺麗です。美味しそうですね。食べますね。どうですか？美味しいですよ。私はこのお菓子が好きです。あ、すごい。OK、ni dia mungkin nak makan sarapan pagi dekat restoran ada banyak kuih. So, tengok yang pertama. Saya serangkan ya. Take note ya. Take note. Minna oshiso desu. Minna semua. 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 Kalau minna sang, tuan-tuan, puan-puan semua. Kalau minna saja semua. Minna oshiso desu ne. Semua nampak sedap. Kalau oshiso. Minna sang dengar ya. Oshi hujungnya ada I kan? I kyoshi kan? Hmm. Buang I tu tambah so. So, oshiso nampak sedap. Kalau nampak seronok, tanoshi. Tukar kan? Tanoshiso. Sebut. Tanoshiso. Kalau menarik, omoshiroi. Buang ujung. Nampak menarik? Omoshiroso. Bukan omoshiso, omoshiroso. Oh, omoshiroso. Omoshiroso. Okay. Kalau nampak cikgu tu macam baik, nampak baik je. Yasashi? Yasashiso. Ah, yasashiso. Boleh ya? Eh? Nampak ya? Ah, so tu. Nampak desu ne. Tengok dia kata apa. So desu ne. Ah, kan? So desu ne. Ikut semua. So desu ne. Sudah sini. Ah kan, so des ne. Ja, tabe masho. Ah, jom. Ah, kalau macam tu jom kita makan. Tabe masho, show tu jom, jom. Okey, kalau pergi ikimas, jom pergi. Ikimasho. Ikimasho. Minum, nomimas, jom minum. Noman. Nomimas. Nomimasho. Okey, berenang, oyogimas, jom berenang. Oyogimasho. Membaca. Yomimas. Jom. Jom baca. Yomimasho. So, hujung tu dia macam jom. Jom. Jom kita. Jom. Boleh. Tolonglah sambil-sambil ni buat screenshot. Nafisah. Nafisah. Zaleha. Buat yeah. Screenshot. Masuk ke dalam. Dah buat dah? Belum. Buat screenshot. Biar nampak muka sensei. Muka Moikasan. Nampak kat situ. Boleh ya? Siapa-siapa tolong Amira. Letak dalam grup nanti ya. Boleh ya? Okey. Kemudian tengok lagi. Hai tabetai des. Dia kata, ya saya nak makan. Tai tu nak. Kalau nak pergi, pergi ikimas. Jadikan buang mas tu, jadikan tai. So, pergi ikimas. Ikitai. Ikitai. Minum. Nomi mas. Buang mas. Nomi. Nomi tai des. Nak berenang. Oyogimas. Oyogimas. Oyogitai. Oyogitai. Anak, ya saya nak makan. Dia kata, sore. Dia tunjuk. Dah belajar kan? Kore sore are. Sore wa kue lapis tu iu okashi. Itu ialah kuih yang dipanggil kuih lapis. Kuih lapis to iu yang dipanggil kuih lah. Okashi tu kuih. Kuih. Dia kata oshiso desu ne. Nampak sedap kan? Choto sikit. Choto. Choto. Minasan pergi Jepun, pergi kedai ya. Moeka no restaurant. Minasan nihon ite tatoeba moeka sang no restaurant. Ano de taberu toki. Moeka sang wa do desu ka? Ah, choto dake. Choto. Sikit je, sikit. Sikit. Choto ne, sikit. Ataupun naik densha, naik densha. Mamonaku, Shinjuku. Ah, mochoto, mochoto. Sikit lagi sampai. Sikit lagi sampai. Ne? Ataupun binasang. Sekarang jugyo ya, jugyo. Untuk awaru no wa, juniji ima. Juijiji go jupun. Atau jupun. Mochoto, mochoto, mochoto. Sukoshi, sukoshi, sikit. Ataupun sukoshi ya. Tengok. Choto tabete mite. Tengok, tanda pada sensei semua. Mite, mite tu cuba. Tabete mite. Tabete tu makan. Mite tu cuba. Kudasa sila. Sila cuba makan sikit. Ah, kalau kita terjemahkan itu balik ya. Tabete mite kudasai. Ne? Konbanwa Hariza sensei. Hariza sensei, hairimashita yo. Moikasa.
私のなんか中学の先生でした。ハリザ先生も日本語できましたよ。なんか若者の時日本で勉強しましたって。あ、そうなんです。すごいです。よろしくお願いします。はい、ハリザ先生こんばんは。じゃあチェック先生やります。チェックスコップお願いします。ハリザ先生こんばんは。こんばんは。お元気ですか？はい、元気です。あ、すごいね、モイカさん自信がありますね。ね、ハリザ先生、はい、日本で勉強 した時どの辺ですか？はい、日本どこですか？熊本大学。あ、熊本大学ですか。料理屋のところですよね、モイカさん。あ、料理屋のところ。そうです。料理屋のふるさとです。あ、そうですよね。熊本でかぶらばわかんちゃいく？はい、九州の。すごいね、先生。どのぐらい、スタウンかちゃいくさな、スタウン。熊本は、6ヶ月。とかです。はい。あとで。あとは、大分大学。大分大学はどのぐらいですか？でしたか？1年。1年。だから1年半。すごい。はい。すごい、すごい、すごい。今までなんか日本語まだまだ覚えてるからね。尊敬します。ね。大分はどこだっけ？萌歌さん。もともとした日本。大分も九州です。あ、同じですよね。はい、なんか行ったことがないからね。今度時間があれば、機会があれば行ってみるかなと思っていますね。OK、先生、malam 先生、yes。こんばんは、kita teruskan。OK、tadi cara ni contoh tak betul, mite kudasai. Sila cuba makan sikit, contoh dah ke. Lepas tu, UN tu tadi kata, Syamudi apa? Dia, dia bukan dia, Nanti praktis dengan mak dengan abah eh. Kalau mak kata makan nanti dia tampar. Dia tampar. Tak adalah mak nak tampar kan. Dalam masa lain kan ada Amira dah tutup Swiss belum? Nanti di mana kau nak cip? Itu dah bunyi lain. Jangan gunakan di tempat yang betul lah. Jangan guna tempat yang betul. Okay, kira dek. Kire de, akan tak belajar dulu ni? Nani de, kire de, oshiso desu ne. Cantik, maksudnya kuih tu cantik ya? Kuih lapis. Moika-san, shite masu ka kuih lapis? Wakaranai desu. Wakaranai, kek lapis jangan kutip. Kek lapis wa Amira no tokoro desu ne. Sarawak shu no yume na okashi to yu no wa kek lapis sugoku kire desu. Ima Moika-san wa nanka, Sarawak shu to Sabah shu ikeru jangan desu ka? はい、なんだっけ、機会があればスラワク州とサバ州行ってみてください。すごくいい文化なところです。食べ物多くてね、そういうなんかアミラの人々が感じますよ。ね、スラワクで panggil ケーキラピスね。ラピスというケーキですね。レイヤーがいっぱいありますよ、レイヤー。でもケーキクエラピスはレシピのクエラピスは全然違うんですよ。Kuih lapis Malaysia dia warna apa? Akai. Akashiro. Akashiro so you kanji. Mita kutu arimasu ka? So no okashi wa layer. Layer ga ipai aru ne. Tadaiba saisho wa reddo. Akai, shiro. Akai, shiro. Sugoku oishi desu yo. Ja ashita choto shokudo ite. So no shokudo no hito ni mite kudasai. Watashi wa kuih lapis o tabetai desu yo. Kuih lapis. あとで Google ですね、調べてみて、クエラピスすごく美味しいですよ。はい、ザレヤさんも作られますよ。作ってくださいね、ザレヤさん。OK、で、バワードで言った、どうですか？マチャマヌ？あ、出てかまかん？出てかまかん？皆さん、スバトラ先生、先生、bukan sengaja buat video Jepun dengan orang Jepun ya, bukan sengaja nak cakap Jepun, bukan. 先生、sebenarnya buat video. 皆さん、dengar ya.Sensei kan selalu suka keluar orang Jepun kan? Sensei rakam kan? Sensei lillahi ta'ala bukan niat nak menunjuk Jepun ke apa, bukan? Sensei memang rakam nak bagi bonus kat Minasang. Bonus ialah Minasang dengar, Minasang cuba apply apa yang Sensei ajar dalam kelas. Contoh eh, Moikasang tabeteru toki, Sensei akan tanya, do desu ka? Macam mana? Ah, dia akan tanya, orang Jepun dia buat muka terkejut. Macam oishi desu yo. Macam tu ke? Dia akan cakap, oishi desu. Orang Jepun memang macam tu. Orang Jepun dia kalau nak menyatakan perasaan, ne, kimochi,
ね、dia akan cakap macam tu. Ah, ah, oishii desu. Mechakucha konnani desu ne. Ah, oishii so. Ah, dia tak macam Malaysia, orang Malaysia. Malaysia dia tak tara. Do desu ka? Hmm, oishii desu. So you kanji desu, metai desu. Nihonjin no hou ga minna atatakai. Ah, oishii desu. Kore wa ichiban oishii. Mechakucha oishii. Sare sensei koko ni surete itte moratte arigatou gozaimasu. So you kanji. Ah, tu cara orang Jepun. Kalau dapat hadiah, dia buka hadiah tu. Wah, wah, wah. Ah, dia macam terkejut. Ah, arah, arah, arah. Ah, dia, tu orang Jepun punya cara. Itu budaya dia. Ah, kita kadang-kadang dapat hadiah ya. Amira bawa hadiah, saya belikan hadiah punyalah apa semua. Tengok, okay. Macam tu je. Dia tak ada, kadang-kadang kita lah tak ada kanya. Jepun pun, ah, kena kita belajar. Itu budaya Jepun lah. Kita sebenarnya okay juga. Eh, cuma tu cara Jepun lah. Boleh ya, Miyasa? Okay, tengok bawah. Oishii desu yo, sedap. Watashi wa kono okashi ga suki desu. Oh, sedap lah, saya suka kuih ni. Ne, moikasan, kuih, lap, eh, kuih lapis ne, kuih lapis. Awaitete, ashita nanka, sono machi kentin, shokudo no machi. Ano, shokudo no obasan ne, machi kentin. Buku tachi wa, obasan wa machi. Machi, machi Amira, machi Zare. Machi. Watashi wa pakci. Demo, watashi wa pakci janai, watashi wa abang. Amira tepuk dahi. Eh, watashi wa pakcik janai. Watashi wa ojisan janai. Watashi wa abang. Abang. Mak, ano, pakcik wa shabudisang toka. Ya. Yeah? Makcik wa Amira sang, Zareha sang. Jadi jumpa makcik. Makcik kantin, shokudono nanake. Ano, makcik kantin, orang kantin, shokudono hito. Contoh kita mite, watashi wa kek lapis ga shiritai desu. Tabetai desu. Suki desu. Betul. Tabun aru ka moshirenai desu ne. No isumu nan ka shukudo iroiro karipap wakarimasu ka karipap. Shitemasu ka karipap? Tabemashita. Ah, oishikatta desu ka? Oishikatta desu. Ah, karipap no nakami mo iroiro arimasu yo. Sasuma imo ato de jagaimo. Lagi ada apa minasan? Karipap apa isi karipap? Niko, niko. Mana dia niko? Ada. Ada ke kucing? Niko, neko kucing. Niko, niko. Oh, niko. Komen. Niko, niko. Lagi. Tak, Zalia cakap tadi macam punya neko. Tak ada kucing. Sinjir arenai desu yo. Mana ada isi kucing? Kawaiso. Ne, neko. Neko ga kawaiso desu yo. Dame desu yo. Yamete kudasai. Hoppe ga itai. Chotto matte ne. Hoppe ga itai. Ja, majime ni. Ne. Niku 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 mo arimasu ne. Niku, tori niku, sakana mo arimasu. Sakana wa eto ano Kelantan shu to Terengganu shu ga ippai arimasu ne. Sakana. Sakana atau de eto jagaimo, sesama imo. Demo kuda mono wa nai. Kuda mono wa nai. Ya isi buah tak ada. Isi buah tak ada. Itu kalau ada tu buat sendiri. Ne? Jadi macam demo ichiban oishii no sarden, moito su sarden. Sarden wa karimasu? Sarden. Moikasan. Sarden. Sakana, sakana. Wakaranai desu. Wakaranai desu ne. Ato de watashi wa misemasu ne. Sarden. Ya warakai sono dalam tin, dalam tin. Okey. Kemudian, nampak ya minasan? Nampak ya kayu nombor satu? Yang sebenarnya, saya nak kamu fahamkan yang mana-mana bentuk ayat dia. Oshiso. Ingat ya? Nak tunjukkan perasaan nampak seperti, oshis, nampak macam sedap. So, oshiso. Nampak macam menarik. Omoshiroso. Nampak macam apa? Kalau tu tambah buang ujung dia jadikan so eh. Okey boleh kita pergi ke kaiwara isu ni. Okey, ni kaiwara isu ni eh. Okey, ja moika sang, saisho sensei to moika sang wa B, sare sensei wa A desu ne. Okey, se no konnichiwa. Sumimasen. Ippo made no chiketto arimasu ka? Hai. Arimasu yo. Hitori wa ikura desu ka? Hitori wa 30 ringgitto desu. Nanmai hoshii desu ka? 2 mai onegai shimasu. Hai, wakarimasu. Hai, wakarimasu. Shoushou omachi kudasai ne. Kuala Lumpur kara Ipoh made dono gurai jikan ga kakarimasu ka? 3 jikan kurai desu ne. Hai, wakarimashita. Arigato ne, Moika-san. Okey, yang ini kaiwa no renshu, bus no chiketo kau. Kau maksudnya nak membeli tiket bus.
bukan kau Amira ya. Kau tu Anata Janai. Kau tu maksudnya membeli. Maksudnya nak beli tiket bas. Ha, tengok yang pertama, fahamkannya. Konnichiwa, selamat petang, sumimasen. Ah, orang Jepun, sesemua suru toki, nihonjin desu ne. Isumo, sumimasen. Sugu janakute, bila datang, sensei, sumimasen. Sumimasen, kikitai arun desu keredomo, ii desu ka? Ah, dia minta dulu QK. QK pula, Kyoka. Dia minta kebenaran dulu ya, macam minta sisre lah. Macam tu, eh. Dia tak terus tanya. Macam Mira dulu kat TKC selalu tanya sensei direct kan. Sensei tu apa? Sensei ni apa tak? Sensei sumimasen. Ha, terbongkar rahsia. Sensei sumimasen. Ha, macam tu ya. Ha, jadi sumimasen. Ipoh made. Sampai Ipoh. Ipoh. Ipoh wakarimasu. Mereka perak shu no Ipoh. Ipoh wa machi desu ne. Made sampai. Ipoh made sampai sampai Ipoh. Made ne. Sya'alam made. Kurang made. Seremban made. No chiket to. Punya tiket. Chiket to. Chiket to. Chiketto wa katakana de, Nihongo de kippu janai desu ka? Moikasan. Dalam bahasa Jepun, tiket dipanggil kippu desu ya ne? Kippu. Tapi kadang-kadang orang Jepun pun guna bahasa Inggeris juga. Chiketto arimasu ka? Ada tak tiket sampai ke Ipoh? Ipoh made. Dia kata, "Hai, arimasu yo." Ya, ada. Okey, soalan sensei. Syamudisang, kenapa guna arimas? Kenapa tak guna imas? Kenapa dia kata hai arimas yo? Kenapa tak guna hai imas yo? Syamudisang, dozo. Sensei, saya on the way balik. Kau ada je alasan kan? Iru-iru riu kan imas ni? Saya kembali UK nak pergi balik Ampang. Amboi, tak. Jodang-jodang ni, jodang. Eto, Hariza sensei. Contoh kau tanya temorai masen ka? Kenapa guna arimas tak guna imas? Kenapa dia tak guna hai imas yo, kenapa tak guna imas, kenapa dia guna arimas? Ciket tu benda. Ah, sugoi. Ciket tu benda. Kalau bernyawa macam orang, binatang dia guna hai imas yo, arimas ya. Terima kasih cikgu. Okey, tengok ditanya lagi. Hitori, hitori seorang. Hitori wa ikura desu ka? Seorang berapa? Kalau polite, kalau tene dia guna o hitori. Oh hitori wa ikura desu ka? Oh hitori. Tapi ni biasa-biasa. Hitori seorang berapa? Dia kata hitori wa 30 ringgit to. 30 ringgit. Nan mai. Nan tu berapa? Mai tu keping. Nak berapa keping? Hoshi tu nak. Nak. Nan mai hoshi desu ka? Berapa keping nak? Ne Zariah-san? Nan mai hoshi desu ka? Ni mai onegashimasu. Nak dua. Saya tolong saya nak dua keping. Ni mai. Hai wakarimashita. Ya, faham. Tapi orang Jepun kalau tenego, hai kashikomarimashita. Desu ne, moi kasan. Hai kashikomarimashita. Ah, itu lebih polite lah. Tapi bahasa biasa dia hai wakarimasu. Tengok, shosho. Dia tadi choto kan? Tadi choto. Ah, dia naik sikit. Shosho. Ah, tunggu sebentar ya. Shosho omachi kudasai ne. Ah, tunggu sebentar. Kalau bahasa pasarnya choto matte ne, choto matte ne, choto matte kudasai. Ah, ini bahasa polite sikit. Shosho machi kudasai ne. Kalau lagi polite, shosho machi kudasai mase. Shosho machi kudasai mase. Ah, macam tu. Ya. Okay, tengok bawah dia kata apa? Eto, ah, ini macam ini macam dia tengah berfikir. Macam Zaleha lah. Zaleha tengah beli burger, sensei tengah bungkus burger. Kamu nak tanya benda lain. Eto sensei daripada sini nak ke surau jauh tak? Ah, eto apa ke? Ah, macam tu. Macam tu. Eto Kuala Lumpur kara, dari Kuala Lumpur. Kuala Lumpur kara Ipoh made. Sampai ke Ipoh. Contoh dari Klang ke Shah Alam. Klang kara Shah Alam made. Dono gurai berapa lama? Dono gurai berapa jika enggak kakarimas ka? Berapa lama ambil masa? Aduk dia kata san jikan gurai des. Ne, lebih kurang 3 jam. Gurai tu lebih kurang. Ne? Lebih kurang. Dia benda yang susah nak dikira, guna gurai. Kalau orang, kalau boleh jangan guna gurai lah. Contoh, semalam pergi ke tu, futari gurai. Saning gurai. Boleh juga lah. Tapi kalau dua orang, takkan. Bukan dua orang, kita boleh kira kan. Okay, kemudian, Amira bentang-bentang tudung bawah dia cantik, dia tudung, dia tunjuk. Okay, kemudian dia bawa tu, hai wakarimashita. Ya, faham. Nampak ya? Boleh ya? Amira sang? Boleh ya? Amira chang? Kondo Doyobi ni Cyberjaya ne? Itu yang kudasai. Okay, boleh minasan ada soalan nak tanya soalan? Tak ada ya, kalau tak ada teruskan. Seorang dah sakit pipi dia kata. Terlebih ketawa. Ope ga itai desu te. Cepat matanya. Okay, yang ini yang ketiga
Sensei dengan Amira pula. Sari sensei to Amira sang desne. Sari sensei wa A, Amira sang B. Ini dataran merdeka eh iku. Dataran merdeka eh iku. Ita kutu arimas ka moeka sang. Dataran merdeka. Doku riset na to Kuala Lumpur. Itta koto nai desu. Sugoku kirei desu. Yoru no ho. Sugoku kirei desu. Dataran merdeka desu ne, doku risu. Ne? Malaysia no doku risu kinen bi desu ne. Hachigasu 31 nichi. Desu ne, kan? Kita merdeka bila 31 Ogos kan? Bukan 5 Ogos kan? Dah 31 Ogos. Ne? Hachigasu 31 nichi. Matte kudasai ne. Sugoku naka nigiyaka de. Iru-iru ibento ga atte. Sono toki wa ano gakko ga yasumi desu. Merdeka! Merdeka! So yu kanji desu ne. Merdeka, merdeka. Kau gelak je Amira ya. Okay, Amira, hai. Dah jumpa desu ka? Hai. Ich, ni, sang, se, no. Sumimasen. Dataran merdeka e ikitai desu ga koko kara toi desu ka? Sonna ni amari toku nai desu yo. Koko kara aruite 5 fun gurai desu. So desu ka? Sonna ni jikai desu ne. Hai, so desu yo. Jikai desu. Kono michi de zutto aruite tsukimasu yo. Dataran merdeka wa migi gawa desu. So desu ka. Hai, wakarimashita. Arigatou gozaimasu. Do itashimashite. Itte kimasu. Itte rashai. Kyou tsukete kudasai ne. Hai, arigatou gozaimasu. Ne, ii obaachan desu ne, Amira-chan. Ne, kyou tsukete tte. Obaachan poi sehingga jadi honto ni arigatou ne. Ani dia nak pergi dataran merdeka. Tengok dia mula gayat. Sumimasen, dataran merdeka ikitain desu ga, ikitai desu kedo. Orang Jepun, dia kena nak cakap, dia orang Jepun, Nihonji wa desu, direct janai. Dia ada macam desu ga, desu kedo. Eto, sare sensei, watashi wa ikitai desu kedo. Ne, sugoku ikitai desu kedo, sono hi yote ga, ne, atte, ikenai desu yo, honto ni. Sumimasen. Demo kondo zehi. Sasote kudasai. Orang Jepun macam tu. Dia mulakan dengan perkataan macam saya nak tanya soalan tapi dia macam tu. Tengok. Dia kata je nak pergi datang mereka. Adakah jauh daripada sini? Tengok. Koko kara toi desu ka. Toi tu jauh. Jauh ke? Dia kata sonna ni. Tak sampai macam tu. Dia kata tu amari toku nai. Tak adalah jauh sangat. Dia kata koko kara dari sini aruite berjalan. Ya berjalan. Apa tadi kata? Gofun gurai desu. 5 minit. Lebih kurang 5 minit. Gofun, ropun, nanafun, jupun. Jupun 10 ya. Lebih kurang 10. Ya. So desu ka? Ada naik. So desu ka? Oh iya ke? Ya. So desu ka? Ada orang akan macam contoh desu. Ni. Orang dah terangkan kita buat macam tak percaya. Ya ke? Desu ni mereka sang. Tato Eba. So desu ka? Ada orang contoh. Sisre desu ni. Waza-waza sesmeh shite agete. So desu ka? Dame desu ni. Demo, so desu ka? Akarui kanji. So desu ka? Oh iya ke? Itu. Tapi kan, so desu ka? Dame. So desu ka? Oh iya ke? Sonna ni chikai desu ne. Oh, nampak dekat kan? So desu. Asyik kanji desu ne. Tengok dia kata, kono michi de. Kono michi de. Kalau dengan laluan jalan ni, zutto. Terus. Zutto aruite. Kalau jalan terus sampai dia kata dataran merdeka wa migi gawa sebelah kanan. Migi tu kanan, gawa tu sebelah. Migi gawa des, hidari gawa des. Boleh ya? Boleh. Okey, lepas tu dia kata so desu ka hai wakarimashita arigatou gozaimasu do itashimashita. Itekimasu. Kenapa dia kata itekimasu? Dan kenapa jawab itirashai? Sari-san. Hai. Kenapa dia kata itekimasu? Saya pergi dulu. Kan? Ah, saya pergi dulu. Lepas tu itirashai. Macam selamat pulang. Hati-hati kan. Selamat pulang. Tengok tu. Maksudnya selamat jalan. Selamat jalan itirashai ya. Ne? Moikasang, itekimasu. Itirashai. Nampak dia automatik, dia automatik. Saya pergi dulu. Yang dengar jawab selamat jalan. Ada dia tak ada moika cakap. Tak tahu apa moika sama saki ni. Itirashai, itekimasu, amari. Dia, Toriazu, itekimasu tokite sugu kotaya itirashai. Desu yo ne? Hai. Dari tu. Okay, dia ada macam senagu desu ne? Senagu. Okay, kemudian, hai arigatou gozaimasu. Boleh ya? Sekarang ni, saya mengajar lebih kepada perbualan direct. Boleh ya? Okay, kalau boleh. Sini nak hujan. Amega furiso desu ne? Saya berjaya dah juga. Kami nariga.
kita ni sesaki. Mada daijoubu desu. Mada daijoubu desu ne. Okay, jaa saigo. Saigo desu ne. Chotto matte ne. Chotto matte, kore nani? Nandaka anata no koto. Okay, ni kaiwa no renshu yon. Nora sensei no tokoro o sagasu. Mencari tempat Nora sensei. Ne, tengok dia kata. Okay, sekarang sensei dengan Hariza sensei, boleh tak? Hariza sensei dengan Hariza sensei. Sensei jadi A, Hariza sensei jadi B, boleh? Ataupun Hariza sensei dengan Moika-san. Okay, Moika-san wa A, Hariza sensei wa B. Ides ka? Hai, seno. Konnichiwa. Konnichiwa. Sumimasen, sensei. Chotto kikitai desu ga, Nora sensei no tokoro wa doko desu ka? あそこです。のに先生の隣です。はい、わかりました。ありがとうございます。どういたしまして。でも、野良先生は今日休みですよ。はい、わかりました。私は本を野良先生の机の上に置きます。そうですか。はい、わかります。どうぞ。ありがとうございます。わあ、すごーい。完璧、完璧。おめでとうございます。Dua-dua bunyi Jepun. Okay, dia kata, konnichiwa, selamat petang, selamat petang. Sumimasen sensei, nampak? Dia sentiasa. Nak bertanya soalan, orang Jepun biasa mulakan sumimasen. Sumimasen sensei, sorry sensei. Chotto kikitai desu ga, saya nak tanya sikit. Nora sensei no tokoro wa doko desu ga? Kat mana tempat Cikgu Nora? Asoko desu, di sana dia kata. Noni sensei no tonari desu. Di sebelah, cikgu Noni. Hai, wakarimashita. Okay, saya faham. Terima kasih cikgu. Arigato gozaimasu. Do itashimasu sama-sama. Macam tu ya. Demo, tapi ya, demo. Nora sensei wa kyo yasumi desu yo. Nora sensei hari ni cuti lah. Hai, wakarimashita. Ya, saya faham. Watashi wa hon o Nora sensei no square no way ni okay. Saya nak letakkan buku di atas meja Cikgu Nora. Oh, so desu ka? Oh, ya ke? Hai, wakarimasu. Yes, faham. Dozo. Arigato gozaimasu. Ya, terima kasih. Maksudnya macam tu. Okay, ada soalan semua faham? Boleh? Sumimasen, sensei. Hai. Apa maksud okimasu? Letak. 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 Okay. Ne? Hai, okimasu. Arigato gozaimasu. Ada soalan lagi? Ada lagi? Ada soalan? Desione, Moika-san. Okimasu という言葉は put ですよね? Put. Okimasu. Hai, so desu. So desu. Sensei senangnya nak check betul tak betul. Sensei punya bahasa Jepun tanya tu orang Jepun. Dah sensei pun lupa. Okay. Boleh ya, minasang? Boleh ya? Sensei cakap, konnichiwa. Dia yang penting bahasa Jepun ni. Dia bukan setakat. Dia tahu. Dia punya muka kita, cara kita bercakap tu. Konnichiwa. Konnichiwa. Sumimasen, sensei. Chotto kikitain desu ga. Bahasa Jepun ni, yang saya seronok, dia bercakap, dia macam berhalun ombak tau, perasan tak? Dia macam berhalun ombak, dia berhenti dekat Joshi tau, dekat kata sendiri. Sumimasen sensei, chotto kikitain desu ga. Chotto kikitain desu ga, dia stop. Chotto kikitain desu ga. Nora sensei no tokoro wa, doko desu ka? Soko desu. Noni sensei no tonari desu. Hai, wakarimashita. Arigato gozaimasu. Dou itashimashite. Demo, Nora sensei wa kyo yasumi desu yo. Hai, wakarimashita. Watashi wa kono Nora sensei no sukue no ue ni okimasu. So desu ka. Hai, wakarimasu. Dozo. Dozo. Hai, arigato gozaimasu. Macam tu. Boleh semua? Boleh semua? Okay, kalau tak ada, kita patah balik pada yang asal tadi. Yang ni tadi ya. Siapa? Hariza sensei kita belajar pasal apa orang kata bahagian badan ya. Bahagian badan kan. Okey, ada soalan si semua hari maska. Minasan tanya soalan cepat ni akhir ni. Buat masa ni untuk fasa pertama kelas berakhir sesi seri 9 ya. Warimashita. Fasa kedua ada nanti. Sebab bulan 6 saya sibuk sikit. Mungkin kita start bulan 7 ke tengok nanti macam mana. Boleh? Kita ucapkan jutaan terima kasih kepada Moika-san dengan kawan-kawan dia ni. Moika-san, Kenya-san, Yuta-san, Nandake, Sankashite, Nandakashite, Kureta Hito, Kakita-san, Ryorea-san, Yuri-san. Nama orang yang dia pernah join kita sebelum ni. Kita ucapkan ya, Sankashite, Itadaite, Makoto ni, Arigato gozaimasu, Kanshashite, Orimasu.
心から、ね、感謝しております。Okay, 皆さんある soalan nak tanya pada ni pada Moika Sang? Ada? Eh? Moika Sang ですね、日曜日誕生日だからね、おめでとうございます。でももしあのそのなんか機会があればですね、私が午後言った通り、結婚式ですね。本当に連れてきたんですけれども、でもダメなら大丈夫です。大丈夫です。ね。あのどちらがね、あの明日とか押してくださいね。はい、明日メッセージします。あ、大丈夫です。皆さんある apa-apa soalan? Saya pun kalau ada masa memang selalu nak bawa Moika jalan-jalan. Sebab dia seorang kat situ kan? Saya plan nanti insya-Allah. Okay, minta sana soalan. Terima kasih sensei. Hai. Macam nak tanya sampai bulan bila ada dekat sini, dekat Malaysia? Cuba-cuba. Moika Sangwa. Moika Sang, contoh. Zara sensei, kita ikut taruh di skrimo. Ima contoh Nihongo de Yate. Yang kita ada kita ini. Hai dozo. Moika Sangwa. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Sismong Jeskedo. Terima kasih. Moika Sang. Contoh. Contoh sismong. Contoh sismong. Desga. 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 Okay. Koko. Okay. Koko wa nangatsu made. Nangatsu made. Imasu ka? Imasu ka? Marisha, Marisha desu ne. Hai, dozo. Watashi wa 10月 made Malaysia ni imasu. Faham tak dia kata apa? Faham. Sampai bulan 10. Okay. Maksudnya dia dengan 17 orang kawan dia ada di Malaysia sampai bulan 10. Okay. Okay, minasan hokano. Si semua ada masker. Siapa di sana ada soalan? Ada soalan saya dozo. Itsu made no koto ii desu ka, sensei? Nanti ya? Tadi nangetsu made. Kita tukar jadi itsu made boleh ke? Boleh, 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 boleh. Ja, saki wa Zaria sensei wa Moika san wa ano nangetsu made koko ni imasu ka mo ishi ano itsu made mo dekimasu. Itsu wa bila, bila, sampai bila. Itsu made koko ni imasu ka. Moika san wa itsu made koko ni imasu ka. Maksudnya Moika ada di sini sampai bila. Tapi yang Zaleha tanya tadi sampai bulan berapa? Sama je lebih kurang. Cuma tadi bila, tadi bulan berapa. Boleh sensei? Cuba Hariza sensei tanya apa-apa soalan? Boleh tak? Apa-apa soalan? Boleh tanya. Dari mana ke? Dia suka kucing ke? Contoh. Kikitai. Okay. Kekon shimashita ka? Kekon shimashita ka te. Watashi wa kekon shite imasen. Kareshi mo imasen. Dia kata dia belum kahwin dan dia belum ada kekasih, belum ada boyfriend. Tu nampak Syamudi senyum tu, Syamudi Sang senyum tu. Okay, hai. Lagi ada soalan lagi, tanya-tanya soalan. Cikgu. Dia cikgu, Moika Sang ni dia pelajar universiti. Dia baru tahun baru nak masuk tahun 4. Dia ambil jurusan Keizai. Saya mahu Keizai desu ka? Budaya India desu. Saya mahu desu. Indo no bunka desu. Indo no bunka. Dia belajar budaya India. Dia belajar budaya India. Dia ambil pengajian budaya India. So desu ka. Taihen ne. So desu. Dakara, Malaysia no kare, Indo kare to ka. Ne, tabete minai to. Ano, benkyou ni narimasen. Arewa bunka desu. So desu yo. Dakara, Malaysia no Indo ke no ie ni ikagesu made tomata ho ga injanai desu ka? Ikitai desu. Demo watashi no tomodachi ga imasen. Ima oshiteru sono nanka no gakusei desu ne. Imasu yo Indo ke. Siapa nama cikgu India yang selalu join kita tu? Yang lelaki tu? Shamugam kan? Kan Amira yang selalu ada tu kan? Yang selalu. Betul, betul. Boleh nanti boleh join. Boleh jalan tempat Shamugam Sang atau dek Moika desu ne. Moika boleh, saya cakap Melayu pun dia faham. Moika kalau ada masa jikan ga tara Batu Cave no apa tu? Batu Cave tu panggil apa tu? Yang apa tu? Batu Cave aru tokoro desu ne, satu Indo no tokoro. Nanti kaidan ga aru. Kaidan ga ippai aru yo. Hai.
Moshikashite hyaku sanju made kana? Are mo indo no bunka? Hai. Zaria sensei mo indo ryori dekimasu yo. Zaria sensei no ie ni itte kudasai. Okay, Zaria kan? Amira wa nanka sari no ano nanka sukakata mo ki jouzu desu. Betul Amira? Iya. Aku omoimasu. Are? Sensei no jodai. Ne, hoppe ga itai hito ga mata ne, mas mas. Fete gemas ne. Okey, ada ke arimas ka? Ada soalan lagi? Syamudisa masih naik motor ke? Okey, kalau tak ada kelas berakhir kat sini untuk sesi yang dah sampai rumah dah lah, sensei. Okey. Minasang, bagi tahu kawan-kawan ya, saudara mara, boleh tengok rakaman kelas daripada 1 sampai ke 8 dekat YouTube. Yang ini pun sesi yang akan rakam sekejap lagi. Dan kepada mereka yang tak dapat join malam ni, tak apa, suruh isi kehadiran pun dulu pun tak apa nanti. Tapi wajib ke tengok, tengok YouTube nanti ya. Boleh ya? Okay, insyaAllah jangan leave group dalam, jangan leave group dekat Telegram. Teruskan kat situ sebab nanti saya akan bagi info. Buat masa ni cuti dulu dalam sebulan, kita mula fasa kedua. Boleh ya? Fasa kedua bila masa dan kita lebihkan kaiwa macam ni. Saya rasa kalau kita banyak kaiwa lagi cepat cakap, betul tak? Betul tak? Sebab kelas pertama, apa dia? Sambung-sambung? Setuju. Betul. Sebab saya dah bagi ilmu basic daripada 1 sampai kelas yang ke-8 kan? Sampai kelas ke-7 kan? Basic. So dah tepu. Sekarang ni masa untuk kita practice. Boleh ya? Okay, buat masa ni berakhir ni bukan berakhir terus. Ni berakhir untuk fasa 1. Kita stop dulu. Minasang mungkin boleh gunakan apa yang saya ajar. Nanti kelas seterusnya mungkin sama ada akhir bulan 6 atau bulan 7 saya akan mulakan. Yang kita lebih kepada practice bercakap sahaja. Cakap saja. Dan saya cuba nak buat dekat outdoor. Kita pergi outdoor jumpa Moeka ne kabun shorai desu ne kono no kras desu ne doko ka e issho ni mina asumatte ano tatoeba Moeka san no tokoro ka desu ne tatoeba yama nobori nagara desu ne brogahiru to ka kaiwa shimashou. So ii kanji kita rakam. Boleh? Sare wa ichiban ne yano broga uema desu ne Moeka wa osokatta desu ne kana? そう, そうですね. そうですね じゃない. それ は 一番 遅かった ですね. Okay, minasang, jadi sensei minta maaf lah kalau ada tersalah cakap, terlebih gurau ya. Kukuk Syamulisa lepas ni marah, minta maaf ya. Banyak jodang, gurau-gurau. Kalau kelas kalau kelas nanti serius dia bosan juga kan. So, moichido ne, moikasang ni hokaru nihonjin. Arigatou gozaimashita. Hontou ni sumimasen ne, o jamashimashita node. Minasan pun, selamat belajar bahasa Jepun. Teruskan belajar. Kita tak akan sempurna. Sensei pun tak sempurna. Ada masanya sensei pun tersalah cakap. Cakap laju sebagainya. Itu biasa. Ingat pesan sensei, nak pandai bahasa asing, sekarang bahasa Jepun lah kan, jangan malu. Hazukashi garan de kudasai. Kena cakap. Salah tak apa. Kita belajar selepas. Sebab yang penting, point sampai tu. Minasan pergi Shell, pergi Petronas, kadang-kadang ada orang Bangla kan. Kenapa dia cakap Minasan tak ketawa? Sebab Minasan cuma nak tahu apa yang Minasan nak cakap dan kan? Sebab kita nak cari point. Tapi kalau kita mencari ketawa, kita akan ketawa lah. Tapi dalam belajar adalah gurau senda, tapi jangan berlebih-lebihan, betul tak? Maksudnya belajar bahasa, kita kena bercakap. Salah tak apa, saya pun dulu macam kucing dengan itik dengan orang Jepun cakap. Memang bersusun-susun, lama-lama ni. Sebab tu saya suka capung dengan orang Jepun, antaranya ialah nak curi dan rebut peluang untuk polish balik bahasa Jepun. Sebab saya dah banyak tertinggal. Ya, dah banyak tertinggal, banyak lupa. Okey, itu saja. Good luck, teruskan. Sesi akan bagi info semua dekat dalam dalam grup Telegram. Dan sesi pernah ajar sebelum ni kan, perkataan Jepun bahasa pasar, sangat mecha. Mecha. Sangat sedap, mecha oishi. Ya, ataupun lagi tersangat sedap, mecha kucha oishi. Itu bahasa pasar. Bahasa pasar, bukan bahasa buku ya. Jangan buat karangan sakubun mecha kucha oishi. Totemo oishi desu. Dia macam kita bahasa Melayu lah. Ada yang kita boleh tulis sebagai karangan, ada yang tak boleh bahasa cakap. Betul tak? Boleh ya? Okey, itu saja. Minta maaf banyak. Semoga 9 kelas yang saya buat, kali dengan 2 jam, lebih kurang 2 jam semua, bermanfaat. Dan minasang mendapat banyaklah sebab saya pernah ajar budaya kan. Okey, lepas ni jangan lupa kehadiran. Kejap, ada kehadiran tak? Minasang. Ada tak kehadiran? Sekejap, saya bagi sekejap ya. Sekejap. Minggu lepas tak ada kan? Minggu lepas sorry sebab saya ada kursus tak sempat. Sekejap ya. Sekejap.
Mana yang ke-9 ya? Yang ke-9. Cuba Minasan klik, boleh buka tak? Sekejap ya, sekejap. Sekejap. Okey, dapat tak? Cuba klik, boleh masuk tak? Ni kepada cikgu-cikgu lah ya, cikgu-cikgu KPM. Boleh klik. Tolong pindahkan kehadiran tu Zaliha ke dalam Telegram. Okey, dan sebagai penutup, jom kita ambil gambar sama-sama. Tunjuk muka semua. Amira San, tolong ni ya. Tolong print screen. Sekejap. Okey, buka kamera semua, buka kamera. On kamera. Syamulisang, Orang Yashmas, buka kamera semua. Yang terakhir, last stop. Bukalah tangan tu, tak nampak. Itu Amir ke Syamulisang? Yang lain mana? Yang lain? Yang lain mana? Tak nampak. Yang lain tak nampak. Okey. Buka kamera, buka kamera. Boleh tak? Akinasang, buka kamera. Akinasang, Aisyasang, Yanasang. Tak apa, pakai telekung pun tak apa. Saya pakai telekung. Okey. Semua saya dah buka telekung tu. Okey, buka cepat. Yanasang. Buka, Yanasang. Sensei, saya kat luar. Tak apa. Yang keluar tak apa. Okey, buka. Buka kamera. Nampak semua. Yanasang. Okey, senyum. Niko. Ich. Ni. Okey, des. Okey. Minasan, arigatou gozaimasu. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Arigatou gozaimasu, sensei. Terima kasih. Arigatou gozaimasu, sensei. Bye-bye. Mata reishu. Sumasen, sensei.